Memorandum yang kita berikan merupakan suatu memorandum yang kita rangka khusus untuk diberikan kepada Presiden Obama, dan kita telah diterima oleh Regional Security Officer seramai 2 orang, dan mereka menyatakan bahawa memorandum tersebut akan dihantar terus ke Washington DC, ke White House, dan antara kandungan penting seberbincangan yang kita laksanakan bersama wakil dari Kedutaan Amerika Syarikat tadi ialah kita menegaskan bahawa Amerika Syarikat sebagai sekutu paling rapat Israel yang memberikan bantuan setiap tahun dalam bentuk kewangan, dalam bentuk senjata, dalam bentuk sokongan politik, harus menekan dan juga menghentikan perbuatan tidak bermaruah oleh Benjamin Netanyahu dan sekutu Israel. Dan kita juga mengutuk sekeras-kerasnya ucapan angkuh oleh Benjamin Netanyahu dalam United Nations General Assembly semalam, yang menegaskan bahawa mereka dengan bongkak dan egonya boleh membatalkan serta menggunakan veto daripada kerajaan Amerika Syarikat untuk menolak suara seluruh dunia, yang pada hari ini jelas jika kita lihat sokongan terhadap undi untuk menaikkan bendera Palestin di New York, bahawa masyarakat dunia termasuk Malaysia bersama-sama menentang kezaliman Israel. Pada hari ini Malaysia dan khususnya rakyat Malaysia sedang melalui detik-detik perbezaan yang sangat kritikal, isu-isu ekonomi, isu-isu politik. Tetapi suatu perkara yang menarik tentang isu Palestin ialah kita boleh duduk bersama-sama, kita boleh berbincang bersama-sama, dan ini tidak mampu kita laksanakan dalam isu-isu dalam negara. Justeru kita berharap titik pertemuan yang menjadi faktor penting pemersatu parti-parti politik yang hadir dan juga perbezaan NGO-NGO yang hadir tadi dapat kita terjemahkan dalam kesepakatan dan juga perpaduan dalam isu-isu yang penting dalam negara.